Dengan adanya rebate, mesti adanya satu produk, betul? Jadi hari ini kalau kita tengok, kenapa kita diberi hukuman mati tanpa melakukan kesalahan? Jadi kita kena cari satu jawapan, bahawa setidaknya hari ini banyak penyakit-penyakit di luar sana yang mampu membunuh kita, betul? Tanpa kita sedar ataupun kita tak sedar. Jadi World Health Organization telah memberi satu data kepada kita. Penyakit, ada 10 penyakit pembunuh. Itu kalau kita tengok penyakit sakit jantung, stroke, Alzheimer, kanser paru-paru, penyakit paru-paru kronik, infeksi pernafasan, kanser asam lambung, diabetes, penyakit ginjal dan kanser payudara. Hari ini ramai kan rakan-rakan kita yang kita dapat khabar yang kena aktif kanser payudara, betul tak? Tetapi hari ini data ini memang menunjukkan 54% orang yang akan meninggal dunia daripada 10 penyakit ini. Kerana apa? Kerana faktor-faktor penuaan. Itu yang pertama. Yang kedua, kita tengok tekanan hidup, betul? Dan juga apa yang ada hari ini adalah populasi daripada pemakanan yang tidak begitu sehat, dan juga pencemaran alam, betul? Jadi 54% data yang ditunjukkan oleh WHO atau World Health Organization hari ini, 10 penyakit ini memang amat membimbangkan kita. Kalau kita lihat pada nombor 8 tu apa dia? Diabetes, kencing manis kan? Jadi kencing manis hari ini di Malaysia dan di dunia, kalau kita tengok 54% data, 10 rumah yang mengalami kencing manis, 5 rumah akan meninggal sebab kencing manis. So kita pun tak nak terima sakit ni, betul tak? Tetapi apa pilihan kita? Kita tak ada pilihan. Kalau kita ada satu pilihan hari ini, inilah ilmu yang akan kita sampaikan kepada tuan-tuan dan puan. Satu tepukan kepada Rio. Penemuan ini yang kita panggil penemuan terbaru di bidang ilmu kedokteran, yang mana penemuan stem cell ataupun penemuan stem sel induk ini, macam mana dia berlaku? Mesti ada persenyawaan, betul? Mesti ada ayah dan ada ibu. Lepas tu adalah berlaku apa-apa kan? Jadi mesti ada berlaku. Kenapa? Karena sperma dan telur bertemu, ya, persenyawaan. Telur ayah, telur ibu. Dia akan menduplikasikan, yang pertama sekali ialah sel induk ataupun mother of cell. Jadi daripada mother of cell, dia akan melahirkan 2, 4, 8 dan bertrilion sel untuk menjadikan organ sel di dalam tubuh seseorang manusia. Yang mana proses yang kita panggil proses kejadian uri di dalam perut ibu, ya, dalam tempoh 1 bulan. Makanya dalam tempoh 8 bulan, kejadian satu persatu organ sel kita akan berlaku. Dan 9 bulan 10 hari, maka lahirlah kita seorang baby yang sihat. Satu tepukan anda yang dapat hidup. Satu benda yang perlu kita tahu. Kenapa? Apabila organ kita mengalami masalah, sakit, dia perlu kembali kepada apa? Sel induk. Ini penting. Sebab sel induk tadilah yang jadikan organ sel, betul tak? Apabila salah satu organ sel kita sakit, kita kena balik kepada sel induk ataupun mother of cell. Dan sel induk tadi, dia akan menduplikasikan sel yang baru untuk baiki sel kita yang rosak. Contoh saya kata tadi, kencing manis yang bahaya tu, nombor 8. Kita makan ubat hanya untuk bertahan, betul? Tetapi mother of cell, dia akan baiki sel yang rosak. Contoh pankreas kita. Dan daripada situlah, bila dibaiki pankreas, maka insulin boleh keluar secara sempurna dan dia akan baiki sel kita yang rosak tadi. Satu tepukan kepada Rio International yang... Jadi kalau kita tengok, hari ini memang sudah ada di dunia, kita kata satu keajaiban sel induk ni, yang mana diperakui. Kalau kita tengok dalam jurnal-jurnal,
yang ada di dunia hari ini. Maknanya saintis memang telah mengkaji semenjak tahun 50-an lagi tentang stem cell. Dan kalau kita tengok di jurnal-jurnal yang kita ambil satu contoh, ya, stem cell 100 tahun. Saya tak reti bahasa ni. Yang reti yang abang-abang yang korang ni, dia pandai lah bahasa ni kan. Bahasa Chinese, Mandarin kita tak faham. Tetapi ini apa dia? Ini adalah menunjukkan satu fakta yang mana stem cell boleh menterbalikkan penuaan sel. Kalau kita tengok umur 100 tahun, tapi dia nampak macam 50 tahun. Kenapa? Karena itulah kerja stem cell untuk aging proses, menterbalikkan penuaan sel. Apabila penuaan sel kita diterbalikkan, makanya kita mampu lebih sihat, lebih panjang. Umur kita pun boleh panjang lagi. Betul? Betul. Jadi apa yang diperakui juga, kalau kita tengok 8 patient cured with stem cell from HIV resistant honor. Ini perakuan oleh saintis tau. Saya bukan saintis, tetapi kalau kita tengok dan kita selalu membaca daripada jurnal-jurnal yang kita tengok seperti Times dan sebagainya, inilah satu kemajuan ilmu kedokteran yang tidak terbendung. Karena revolusi yang terbesar hari ini, kita ada dapat satu solusi untuk selesaikan masalah penyakit di dunia. Satu tepukan kepada. Dan apa yang kita nak tahu, memang sudah ada kaedah-kaedah stem cell di luar sana. Memang sudah ada. Ya, kalau kita tengok yang pertama, injeksi placenta. Injeksi placenta ni ada di Switzerland. Tetapi kita tak ada kemampuan dan tidak dapat satu priority lah untuk pergi ke sana sebab harganya mahal kan. Ya. Jadi golongan bangsawan saja yang mampu pergi. Kita tak mampu pergi. Kerana apa? Costingnya begitu tinggi. Dan juga dia memerlukan masa yang panjang. Sebab kita kena berulang-alik ke Switzerland. Kena tinggal kat sana, kena terbang kat sana. Jadi kos yang besar. Yang kedua, kaedah placenta stem cell transplant sel induk, yang mana kita tukar buah pinggang orang lain masuk ke buah pinggang kita. Costingnya pun mahal juga, betul tak? Dan risikonya tinggi tak? Kita kata kalaulah tak sama DNA dia dengan DNA kita, mungkin 2-3 bulan kita dah boleh mengakibatkan kematian. Kita nak pakai yang orang yang muda contohnya, ya, stem cell yang muda, transplant buah pinggang yang muda. Tapi kita dah umur 50, dia bekerja lebih laju. Dan kita yang berumur, kita nak ikut dia pun susah. Dia sebab laju sangat, mungkin kemungkinan akan jadi komplikasi lain. Okey, yang ketiga, penyimpanan darah tali pusat. Penyimpanan darah tali pusat ni kita dah terlepas dah. Hari ni rata-rata yang datang semua umur 20 ke atas kan. Masih muda-muda lagi. 18 pun ada. Tapi yang kecil tadi, adik tadi masih ada lagi. Tetapi adik tu juga sudah terlepas. Sebab bagi orang Muslim, biasanya tali pusat kita akan simpan. Tetapi ada mungkin di sebahagian orang yang ada keuangan dan dia tahu tentang stem cell, tali pusat ni dia simpan di hospital, ya. Tetapi memerlukan kos yang begitu besar. Tetapi juga apa kebaikan dan keburukannya pun ada juga. Sebab dia hanya boleh disimpan sampai umur 21 tahun saja. Dia tak boleh lebih daripada itu. Sebab bila dah dewasa, dia dah tak boleh guna lagi dah stem cell. Okey. Kemudian siapa yang nak cantik, botok. Injeksi placenta salon lah. Kadang-kadang di sini pun kita selalu dengar dalam handset, oh di sini boleh ada botok yang bagus. Tetapi kita tak tahu ada tak kepakaran yang sebenar. Sebab kadang-kadang botok dia tak ada sijil kelayakan untuk injeksi. Cocok sini, kembung sini kan. Betul? Ada yang berlaku cocok sini, dia naik bitik-bitik, betul? Sebab apa? Sebab kita nak awet muda, kita nak cantik. Tetapi risiko kena tanggung lah. Tapi kosnya pun tak murah, mahal juga kos dia. So hari ni apa lagi? Pola hidup yang sehat. Berapa ramai yang ada exercise kat sini? Oh, ada seorang kat belakang. Setiap hari ada exercise. Buat apa? Saya bangun di sana. Okey, bagus kalau ada exercise. Tetapi 99% tak ada yang exercise. Betul tak?
Tak ada yang berani angkat tangan, tak ada selesai lah tu. Jadi hari ini, kalau kita selalu exercise pun, kita juga kena jaga kesihatan, betul tak? So yang sebelah kanan kita tengok, dia selalu senyum. Ramai orang yang selalu senyum. Kalau orang Muslim, orang yang selalu senyum tu dia panggil sedekah. Kan? Senyum dia ada dua, senyum sakit atau senyum tak ada duit. Senyum juga, tapi dalam kosong. Mungkin, tetapi adakah lifestyle kita perlu ambil suplemen yang macam-macam? Dia juga berisiko tinggi, betul tak? Jadi hari ini, inilah sebahagian dan juga penyimpanan sel induk dewasa. Yang ini pun kita mungkin terlepas juga kan. Sel induk dewasa ni pun bahaya, takut kena DNA yang tak sama dengan kita. Bila masuk darah dalam badan kita, tiba-tiba boleh jadi risiko yang macam-macam. Itu komplikasi yang boleh berlaku. Jadi keseluruh stem cell yang ada memang kosnya mahal. Ada tak cara lain? Ini satu soalan saya. Ada tak cara lain selain daripada yang ada? Ada? Nak tahu? Kita nak bongkarkan satu cerita. Tengok sikit. Kalau saya kata ada satu cara yang mudah, efektif dan harganya yang ekonomi, yang mampu milik, kita harus memiliki benda ni. Kalau kita tak datang sini, kita tak dapat miliki. Kita hanya tahu daripada orang lain saja. Sebab tu ilmu ini kena datang kat sini belajar. Hanya kita bagi kesempatan 2 jam saja untuk diri kita. Dan ilmu ini anda akan dapat satu ijazah yang besar. Nak dapat ijazah 4 tahun, betul tak? Betul. Diploma 3 tahun kan? Di Riway hanya 2 jam saja. Okey. Jadi capsule dengan teknologi moden. Apa itu? Capsule dengan teknologi moden. So saya kata tadi kita nak bongkarkan satu rahsia. Rahsia yang ada di teknologi ini ialah yang pertama, teknologi pembekuan kering. Maksudnya apa? Stem cell tadi disimpan di peti sejuk beku untuk dikekalkan selnya jangkaan 3 ke 4 tahun. Jadinya di bawah suhu 20 degree negatif. Maknanya untuk dapatkan ketahanan 3 ke 4 tahun. Itu teknologi yang pertama. Teknologi yang kedua ialah pengisian nitrogen. Kenapa di sini dia sebut pengisian nitrogen? Saya bukan saintis, tapi saya adalah wakil saintis. Yang nak cerita pada tuan-tuan ini, ilmu ini ialah teknologi pengisian nitrogen untuk mencegah oksidasi. Contoh, buah apple yang kita belah, betul? Kita tinggalkan lebih kurang dalam setengah jam saja, dia akan ada color apa? Hitam kan? Jadi maknanya dia tak dilindungi. Tetapi dengan adanya teknologi pengisian nitrogen ini, dia akan melindungi buah apple tadi. Okey tak okey? Jadi kita kena faham ini adalah teknologi pengisian nitrogen yang mana dia yang untuk mencegah oksidasi yang nak merosakkan stem cell tadi lah, sel hidup tadi. Yang ketiga ialah teknologi lapisan entrik. Teknologi lapisan entrik adalah satu teknologi yang begitu canggih. Kenapa saya kata canggih? Sebab apa yang kita makan, yang dengan adanya teknologi salur entrik ini, dia tidak akan pecah di asam lambung ataupun di lapisan perut yang pertama. Di sini bagi asam lambung. Makanan yang kita makan, dia mesti kena dicerna kat sini kan, dihancurkan, kemudian masuk ke usus, betul? Tetapi teknologi lapisan entrik dia tidak larut di sini, dia tidak hancur sini. Apabila kita makan dia akan larut di usus kecil kita. Makanya penyerapan dia begitu cepat kepada seluruh tubuh kita. Kemudian teknologi emulsifikasi. Teknologi ini adalah saya katakan tadi, teknologi yang cepat diserap ke dalam tubuh kita. Dan akhir teknologi biosoftware adalah teknologi yang paling halus untuk dia baiki tempat-tempat yang dia nak, selalu yang dia nak pergi, untuk baiki sel kita yang rosak. So satu tepukan kepada teknologi. Jadi kita ada satu cara, kita ada satu kaedah untuk selesaikan masalah 10 tadi.
Nak dengar juga? Tak nampak dah, tak payah dengar lah kan. So kita ada produk Portia Placenta adalah produk yang terunggul nombor 1 di dunia. Telah jutaan orang yang mengamalkan Portia Placenta. Satu tepukan kepada Portia Placenta. So kalau kita tengok edisi yang pertama, kan? Edisi yang pertama terjual bermula 2008 di BM ini. Ini adalah tapak yang awal di BM. Terhasilnya Portia Placenta. Bermakna kalau peringkat awal edisi yang pertama 5,500 botol terhasil, terjual. Pada edisi yang kedua sebanyak 15,000 botol. Edisi yang kedua pada tahun yang berikutnya. Pada edisi yang ketiga telah meningkat berkali ganda. Kita lihat 270,000 botol, betul tak? Dan edisi yang keempat 1.5 juta botol. Hebat budak ni Dan dia revolusi ini berlaku setiap masa, peningkatan setiap masa kita tengok tak pernah turun-turun kan? Edisi yang kelima 5 juta botol. Percaya tak percaya? Jangan percaya. Tapi memang ini kebenarannya. So dengan edisi yang kelima hari ini terhasil 5 juta botol. Dan begitulah berikutnya. Kalau kita lihat memang satu permakanan ataupun suplemen yang terunggul di dunia. Karena ramai orang yang telah sehat dengan mengamalkan suplemen Portia Placenta. Satu tepukan kepada Portia Placenta. Kita perlukan suplemen tak dalam badan kita? Perlu ya? Mesti kan ada satu jawapannya kalau kita perlu. Untuk apa kita makan suplemen? Untuk apa? Untuk sihat kan? Jadi kita yang dah meningkat umur, kita dah semakin menurun kita punya tenaga, immune system, antibody system, betul? Jadi kita perlu tambahan. Cuba kita tak makan nasi setahun macam mana? Tak minum air 1 bulan macam mana? Betul tak? Jadi kita perlukan suplemen untuk apa? Untuk mencegah, untuk memulih, untuk detoksifikasi kekotoran yang ada dalam badan. Dan dia baiki, kemudian menurunkan 3 tinggi ini. Kebiasaan di Malaysia yang famous, darah tinggi, jantung, macam mana? Betul tak? So 3 benda ni memanglah jadi idola masing-masing lah. Tapi kita tak nak. Tapi memang ada, memang wujud. Dan dia untuk melindungi juga. Kenapa saya kata melindungi? Sebab suplemen untuk protect kita punya badan. Dan yang paling best di sini, dia ada satu yang dipanggil mengenerasi ataupun regenerate sel yang baru. Satu tepukan kepada Portia Placenta. Inilah satu standard yang di R&D oleh saintis syarikat. Yang mana saintis syarikat sentiasa peka dengan kesihatan manusia di dunia. Dan hari ini telah terwujudlah Portia Placenta ini selama 15 tahun. Dan kita bagi satu tepukan yang paling buruk kepada Riwit International. Jadi nak tahu tak daripada apa Portia Placenta itu? Okey. Dan salah satunya stem cell yang terhasil di Portia Placenta diambil daripada rusa yang diberanakkan, bukan rusa yang dimatikan. Karena rusa adalah satu binatang yang kita tengok keseluruhan organnya mempunyai sel yang hidup. Umpamanya tanduk rusa, umpamanya kalau dia patah, dia tumbuh balik tak? Tumbuh balik ya? Kalau tanduk lembu patah, tumbuh balik tak? Tanduk kerbau? Tak. Tapi rusa, Allah bagi satu ialah binatang yang suci, yang satu-satunya binatang yang tiada empedu. Kerana apa? Empedu ni ialah satu untuk dia protect daripada racun. Kalaulah rusa tak ada empedu, bermakna macam mana dia nak makan benda yang beracun? Dia protect dulu. Dia tak makan benda yang beracun. Itulah kelebihan yang ada pada stem cell rusa. Kerana stem cell rusa juga menyamai, berupaya menyamai stem cell manusia. Itulah kelebihan stem cell rusa kita. Tepukan kepada
rusa kita yang tak ada kat sini. Dan kita tengok setiap evolusi yang berlaku dari masa ke semasa, bermulanya pada peringkat awal, produk ini hanya ada 5 kandungan. Ya, 5 kandungan. Edisi yang pertama. Edisi yang kedua ditambah 2 kandungan. Edisi yang ketiga ditambah 1 kandungan. Edisi yang keempat ditambah 1 kandungan. Dan edisi yang kelima ditambah 1 kandungan. Jadi inilah satu kesempurnaan yang di R&D oleh saintis Riway supaya kita dapat kekalkan dia punya kebaikan kepada manusia. Dan kita juga berterima kasih kepada Riway hari ini. Inilah family yang ada kita pada hari ini. Satu tepukan kepada diri kita. Dan revolusi itu sentiasa berlaku. Sentiasa berlaku daripada edisi yang pertama, edisi yang kedua, edisi yang ketiga, dan hari ini kita ada satu edisi yang ke-6, iaitu kita kata edisi yang ke-6 ini ekstrak sel hidup plasenta rusa ataupun protein sel rusa ditingkatkan kepada 50 ke 100 mg. Maknanya edisi dulu di 50 mg saja, tetapi ditingkatkan mg-nya kepada 100 mg sel hidup. Bermakna dia lebih hebat lagi lah. Yang kedua, kalau kita tengok meningkatkan marine collagen, iaitu kepada peptide berukuran nano 100 mg pun juga ditingkatkan. Dan yang hijau ni kita tahu apple polyphenol ataupun apple hijau lah, ya. Hari ini siapa yang mampu makan apple hijau 100 biji sehari? Ada tak? Tak ada orang mampu Tapi kita sini ada yang mampu makan 1 biji apple kan? Ya. Saya makan 1 biji apple sehari. Ya. Saya sehari makan 200 biji apple. Sebab hanya dengan 2 biji petai placenta, dia dah ada 100 biji apple yang kita panggil apple polyphenol yang diekstrak 100 biji apple bersamaan dengan 20 mg sel hidup dia. Sel hidup, stem cell dia ada kandungan 20 mg, baru dapat 100 biji. Hari ini mungkin ada yang lama-lama mungkin yang nak makan 4 biji sehari, 6 biji sehari kan? Sebab kita tahu nilai dia. Sebab nilai memang terbaik untuk kesihatan kita. Betul tak? Jangan sayangkan duit, dah sakit baru nak belanja. Sebelum sakit, kita jaga dulu kesihatan kita. Dan penambahan Focaiden yang diperakui dunia 50 mg. Focaiden ni dia rumpai laut. Selalu kita datang, dia orang sebut Focaiden. Tapi kadang-kadang tak ada orang yang tanya Focaiden tu apa. Focaiden tu yang rumpai laut. Ya? Okey, kita terus dan bagi tepukanlah kepada edisi yang ke-6 petai placenta. Dan kita telah dapat satu trademark nucleic level, yang mana di dalam kita punya kandungan ada satu pengujian ataupun R&D. Dia punya dia punya ingredient ataupun kandungannya atas tambahan tadi. Dan desain obat ini memang begitu berteknologi tinggi, yang mana saintis di Jepun telah kaji strawberry putih di Pulau Aoji Jepun, dan apa hasil ke atas strawberry putih tadi, kita dapat satu trademark nucleic level, yang mana strawberry putih tidak boleh diambil oleh syarikat-syarikat lain, hanya Riway International saja yang boleh gunakan strawberry putih. Dan apakah kebaikan strawberry putih? Strawberry putih ini adalah kebaikannya untuk antioksidan, anti radang, anti tumor, dan juga dia mampu untuk baiki pankreas. Pankreas untuk yang keluarkan insulin tadi saya kata, pankreas dia mampu baiki. Bermakna kalau anti radang hari ini kita tengok daripada mana population, ya, asap, habuk, dia boleh menyebabkan radang. Tapi hari ini kita ada satu produk yang boleh ada satu untuk anti radang. Bagus tak bagus? Bagus kan? Lepas ni kena cerita kawan-kawan kita. Dan inilah 12 kandungan petai placenta, yang mana dia ada stem cell rusa ataupun dia placenta ataupun protein sel rusa yang diberanakkan. Yang kedua dia ada strawberry putih, dia ada Focaiden, dia ada apple polyphenol, apple hijau,
dia ada dendrobium. Dendrobium ni ialah apa ni, selalu boleh sebut, hari ni tak boleh sebut. Dia bunga orkid, minyak dia bunga orkid, dendrobium. Okey. Yang keempat dia ada marine collagen, gamat laut lah. Marine collagen, gamat laut. Untuk apa? Untuk orang yang nak muda, awet muda. Kemudian dia ada evening primrose oil yang kuning. Ini evening primrose oil untuk kulit yang halus, kulit yang cantik. Tengok tim elit kita sini dengan dia semua licin muka kan. Oh cantik semua kan. Ni sebab dia nak makan betul placenta. Yang ada pun lidah-lidah kita kat belakang. Semua ni yang nak makan betul placenta akan dia awet muda kan. Okey tak okey? Okey kena makan betul placenta. Kemudian kita ada squalene. Squalene adalah minyak hati ikan hiu. Ya. Kemudian kita ada avocado oil, minyak avocado. Kita ada borage oil. Kita ada aloe vera, dan juga aloe vera lidah buaya lah. Bagi orang Melayu sebut lidah buaya dia tahu, aloe vera tak tahu. Jadi kita sebut dua-dua, aloe vera, lidah buaya. Jadi senang nak faham kan? Jadi dan akhirnya dia ada tomato cherry. Tomato yang halus tu. Yang bukan yang besar tu, yang halus. Tomato cherry. Dan apa kebaikan-kebaikan suplemen yang ataupun kandungan-kandungan yang ada ni? Yang pertama, dia untuk pulihkan masalah sakit kita. Dan dia juga untuk mengawal. Dia untuk melindungi. Dia untuk detoksifikasi kita punya kekotoran dalam badan, dan dia akan repair dan juga regenerate ataupun lahirkan sel yang baru. Bagus tak bagus? Bagus ya? Bagus. Lepas ni kita makan stem cell. Okey, next. Habis je Pak? Saya mau lagi. Tak boleh ya? Pak Sifrul kata cukup setakat itu dulu. Jadi apa